Okay, jadi kita tukar full set CVT dengan minyak hitam sekali. Macam tu je. Tak perlu membuka ni. Kena bersihkan ni. Mesin ni punya gigi starter starter kaki. Oli dia dah makan awak. Teruk lah kena. Ni washer dulu lah. Kau tengok lah. Ada auto jet sekejap ni. Baik daripada itu. Motor Dah cuci. Kita tukar oil seal. Tu aksi belakang, aksi depan. Pasang puli. Ush. Mampus. Aduh, asal luar aku. Baru. Puli. Ada siap. Roller semua. Tahu. Grease. Pak, kau punya ni dah berapa kali 3 kali. 3 kali. 3 kali yang hitam dia habis. Sebab kau tak bawa laju kan. Dia bawa laju macam bawa Grab tu. Yang tu yang selalu rosak kalau bawa sekat. Kau pula sekali laju tak ada hal. Sekali tu je. Kalau kau pula ada kosong, traffic light. Macam tu. Macam budak Grab bawa, kau tahu kan. Macam ni orang bawa kan. Yang sini dah bocor. Dia jarang bocor model ni. Kalau yang mahal cepat bocor. Okay, ni oil lama. Kesan ketuk ni, kesan jongkeh. Tarik sikit, dia keras sikit sebab dia besi. Dia ada structure besi. Model ni susah nak bocor ni. Sangat bocor. Memang mileage tinggi baru bocor. Ketuk sikit. Slow je. Okay, kita masuk, pasang ni. Ambil grease dalam ni sikit. Lampu depan. Kita bersih habis lah. Kita masuk yang kita masuk apa? Kita pasang puli depan dulu. Pasang puli depan dulu. Pasang puli depan dulu. Okay. Masuk puli depan, masuk belting. Kita masuk ring dia. Masuk. Okay. Ikat nak. Ni nak depan besar.
Cut. Kita top range. Okay. Kita ketatkan biasa dulu. Okay. Sebab kita nak masukkan benda ni. Masuk belting belakang. Okay. Masuk belakang. Masuk. Ni. Kita matikan dia. Okay. Masuk. Tangan-tangan dia. Okay. Cun. 55. Straight. Okay. Cun. Tikat tok lah. Melakukan 65. Dah test. Siap. Dah siap tok. Kita pasang ke sini. Pasang ni susah sikit lah. Dia nak kena betul-betul sama dengan pasang semua. Pasang semua. Kita test run dulu. Baru tukar minyak hitam dengan minyak gear. Okay. Kita test starter kaki. Dah settle. Senyap terus senyap dok. Ada bunyi. Dah aku tengok macam mana puli dia. Tapi lepas ni tukar filter lah. Air filter. Hiccup. Okay. Settle. Kita tukar minyak hitam pula.